Telur. Telur burung apa ini? Tahu. Eh, awas deh, pecah. Jangan dimakan. Awas deh. Ah, ah, no, jangan lari dek di sawah ini. Di kolam renang. Sama mbak. Iya. Gitu. Siap. Ya, Bu. Ada keong, Dek. Ada keong, Dek. Tuh keong banyak tuh. Gak usah lari, Dek. Ini di sawah, Dek. Dek, jalannya sempit, Dek. Duduk. Mimi. Mau Mimi. Dapat telur. Telur burung apa ini? Tahu. Eh, awas deh, pecah. Jangan dimakan. Dapat. Ih, berapa? Satu pecah. Ah, kepegang adik tadi tuh, Peok. Pecah. Pecah lagi. Ah, ya Allah. Ya Allah, dipecahin adik telurnya. Kayak telur cicak ya. Telur cicak kecil kayak gitu ya. Telur cicak. Cendok goreng. Kasihan ini. Berapa? Dapat berapa tadi? Dapat 4, tapi satu dipecahin. Oh, dapat 4. Satu pesan dia ya. No. Nanti kamu pecah. Ini sarangnya gitu. Nanti kamu pecahin lagi ini, jangan ya. Thank you.